kasi yang betul. Untuk jawapan A, Kementerian Pertahanan melalui Jabatan HAL Veteran atau JAV sedang mengkaji cadangan untuk memberi pencen kepada veteran ATM yang telah berkhidmat selama 10, 15 dan 18 tahun. Oleh kerana isu pencen ini melibatkan beberapa perkara dasar yang menyentuh syarat-syarat perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia yang sedia ada, maka skim pencen yang dicadangkan ini perlu dihalusi dengan lebih mendalam, bukan saja kerana ia mempunyai implikasi keuangan, malah ia juga memberi kesan yang signifikan kepada angkatan tentera yang sedang berkhidmat. Justru itu, Kementerian Pertahanan akan terus mendengar pandangan-pandangan daripada pelbagai pihak, terutama daripada skim perkhidmatan, supaya kita dapat halusi sehingga perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia memenuhi hasrat dan cita-cita mempertahankan negara. Untuk untuk soalan B, setakat ini kerajaan belum lagi berhasrat untuk menyerap secara automatik bagi mana-mana veteran ATM untuk masuk ke dalam perkhidmatan beruniform seperti polis, bomber dan lain-lain, kerana syarat-syarat perkhidmatan-perkhidmatan yang saya katakan tadi sebenarnya amat tertentu dan amat spesifik. Terima kasih. Sila, Sri Petani. Terima kasih, Tuan Sri. Saya ingin menjurus soalan saya ini kepada dengan memberikan sedikit latar belakang khususnya kepada anggota oleh pangkat ada rank. Kalau mereka berhenti pada untuk 10 tahun servis atau 15 tahun servis, bayangkan umur mereka ialah 40 tahun. Dan untuk umur 40 tahun, anak-anak masih lagi bersekolah atau masih kecil, dan umur ini umur produktif. Umur 40 tahun bagi seorang tentera produktif. Yang kita bimbang, Tuan Sri, ialah dengan umur begini, dengan masalah kewangan dan anak-anak, kalau mereka ini tidak diberikan peluang untuk meneruskan kehidupan, kita takut mereka demoralize, satu. Yang kedua, jasa mereka ini seolah-olah ditinggalkan begitu saja. Jadi saya ucap terima kasih kepada Timbalan Menteri kerana sedang mengkaji. Saya harap ianya kaji dengan cepat, buat keputusan dengan cepat, walaupun kita tahu ada masalah skim dan sebagainya. Tetapi untuk pangkat awal ini, bolehkah dipertimbangkan satu jenis skim? Contohnya, selepas sahaja dia habis 10 atau 15 tahun, paling tidak skim pensyen sementara, contohnya 5 tahun diberikan kepada dia untuk dia boleh adjust hidup di antara kehidupan tentera dengan kehidupan awam. Paling tidak pun ada space untuk 5 tahun atau 3 tahun dia dapat adjust dalam kehidupan awam dia. Terima kasih, Tuan Sri. Terima kasih. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Sungai Petani. Beliau itu prihatin, walaupun bukan tentera tapi masa kat Universiti Melayu sama saya dulu, dia rotu. Tuan Sri dan Ketua, kita kena faham bila kita berkhidmat sebagai askar Angkatan Tentera Malaysia, pertama sekali dia mesti ada sifat kesediaan untuk berkhidmat, dan jika dia nak berhenti, sama ada dia selepas 10 tahun, 15 atau 18 dan dia buat keputusan untuk berhenti, dia kena isi borang. Dan bila isi borang, dia akan melalui 3 proses. Dia akan dinasihatkan oleh platoon commander, company commander dan juga battalion commander. Maknanya kalau platoon commander sekarang captain, kalau battalion commander lieutenant colonel, pegawai yang tinggi, dan tiap-tiap kali dia nak bersara, dia dinasihatkan
dan sekarang kita dah letakkan pegawai berpangkat major sebagai pegawai peralihan. Yang jadi masalah dia, waktu dia nak berhenti, oleh kerana gratuity dan juga imbuhan daripada caruman dan juga caruman LTAT, lembaga tabuk angkatan tentera, terlalu banyak jika dibandingkan dengan bakal pencen yang mereka terima. Jadi, dan dia tak ada plan B. Maksudnya betul. Bila jadi macam ni, selepas dinasihatkan banyak kali, bukan sekali, banyak kali, mereka juga tetap nak berhenti. Jadi kita bagi dia berhenti lah. Tapi janganlah lepas berhenti, dia susah, dia kata macam-macam pada kerajaan atau masuk pembangkang. Yang kita tahu, sejak angkatan tentera masuk perkhidmatan sehingga beliau habis perkhidmatan, lepas pencen, kita sentiasa prihatin kepada mereka. Sebab itu kalau kita tengok statistik dan perangkaan, sekarang ini mereka yang berhenti selepas 15 tahun, 18 tahun amat berkurangan berbanding dengan yang dulu-dulu. Kurang daripada itu, untuk jawab soalan kedua daripada yang Muhammad Sungai tadi, supaya kita halusi, memang kita halusi. Tetapi seperti saya katakan tadi, dia akan mendatangkan kesan. Umpamanya kalau kita bagi pencen awal, lebih ramai orang akan nak berhenti kerja untuk dapat pencen. Maka kita tidak dapat the best brain atau pegawai yang mempunyai kepakaran yang mendalam dalam soal-soal ketahanan negara. Terima kasih.